Kerana mencari rezeki Tak salat Tak Bukan itu cara Dalam hadis Nabi SAW Tanda ni tuan-tuan Hadis ni menarik Hadis ni dipanggil hadis kursi Hadis kursi An Abi Hurairah radhiyallahu anhu Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Inna Allah ta'ala yaqul Allah Ta'ala berfirman Ini dia panggil hadis kursi Ya bena Adam Wahai anak Adam Kita ni lah Tafarraq li'ibadati Amla sadrak sadraka ghinan Tafarraq li'ibadati Mu Sibukkan diri kamu dengan melakukan ibadat kepada aku Mana pada waktu solat lah waktu solat. Bukan kata kita ni kena ibadat Ya tak boleh kerja lah itu bukan nama tawakal, itu namanya tawakul, pemalas. Ha. Maknanya mu bila waktu solat masuk tafarraq li ibadati. Kamu ambil masa untuk solat. Amla sadraka ghinan. Aku penuhkan dalam hati kamu, dalam dada kamu perasaan kaya, perasaan cukup, perasaan tidak tamak. Itu dia panggil ghinan nafsi kan bukanlah ghina bi arab dengan banyaknya benda tapi walakin al ghina nafsi tapi yang betul-betul kaya kaya jiwa jiwa kita tidak tamak dengan dunia jiwa kita ah, itu dia panggil orang kaya wa asudda faqrak aku akan tutup kepakiran kamu aku akan tutup sifat kepakiran kamu dengan sebab apa dengan sebab kamu beribadat kepada aku pada waktunya wa illa taf'al Dengar ni tuan-tuan, ini amaran keras. Wa illa taf'al. Kalau kamu tak tak ikut arahan aku ini, eh? ibadat pun tak buat, asyik dok kerja, ya tak tahu pun tak tahu bila apa jadi. Malak tu yadaika syurulan. Aku akan sibukkan tanganmu duk kerja, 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 tak kaya-kaya pun. Walam asudda faqrak dan aku tidak akan tutup kefakiran kamu. Allahu akbar. Ini hadis ini amaran keras Siapa dia sibukkan diri dengan ibadat Dia bekerja tapi ibadat Masuk waktu solat kita berhenti Solat Solat zuhur ni benar-benar kena berhenti pun Takkanlah kita ni bukan robot mesin Nak kerja 24 jam Kena berhenti Ada waktu makan Ada waktu rehat Waktu tu lah kita nak basahkan tubuh kita Kita basuh muka Basuh tangan Basuh kaki Refresh balik Masya Allah kita solat Kemudian Kita makan kalau kalau ada bulan Ramadan tak boleh makan kita kita baca Quran ini waktu maka Allah Taala akan beri sifat kaya jiwa dan Allah tutupkan sifat kepakiran dalam hidup kita masya-Allah tanda tuan-tuan hadis -tuan. ini rawahu akhrajahu Tirmizi wal lafzu lahu wa Ibnu Majah wa Ahmad wa sahaha isnadahu Syekh Ahmad Syakir fi tahqiqil musnad alhamdulillah dan ditasihkan oleh ulama lain juga Baik, itu satu hadis. Hadis yang kedua dia ada kaitan dua ni. Hadis yang kedua wa an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man kanat ad-dunya hammahu Siapa dia letak dunia itu menjadi agenda besar hidup dia. Dia kerja dia pagi petang siang duduk nampak dunia dunia dunia. Projek sana projek sini. Solat, zikir tak ada lain kepala. Farraqallahu alaihi amrahu Allah Ta'ala pisah-pisahkan segala urusan dia Tak jadi Wa faqrahu Baina aynai Allah jadikan kefakiran dia duduk di celah dua mata dia Mata dia tu mata fakir Tengok benda tomok, tengok benda nak Orang semua comel belakang Bini orang pun comel juga Walaupun bini Walaupun bini dia tu tarah ratu cantik Itu dia panggil permainan syaitan Na'udzubillah walam yatihi min dunya illa ma kutibalah. Nabi kata tak usah kejar sangat dunia, dia tak akan datang kecuali setakat mana yang Allah Taala tentukan untuk rezeki kita. Itu je dapat. Itu kumpulan yang pertama yang sangat berbahaya. Hijrah dia nampak dunia maka kepakiran di atas celah dua mata. Wa man kanatil akhirati hamma al akhiratu niyyatuh. Tengok nampak ni. Wa man kanatil akhiratu niyyatuh. Siapa dia jadikan akhirat itu niat dia Kita bekerja untuk akhirat Sebab nak cari harta halal Nak uh, bagi nafkah kepada keluarga Nak infak pisah Nak support pusat-pusat dakwah Tahfiz, pondok uh, Pusat penyebaran agama Nak bantu orang miskin Itu niat kita Jama Allahu amrahu Allah Taala akan kumpulkan urusan dia mudah. ja'ala ginahu fi qalbihi Allah jadikan kekayaan terpasak dalam hati dia dia panggil ghinan nafsi tak tamak tak dengki orang wa atatu dunya wa hiya dunia akan datang walaupun kita rasa cukup dah tak nak mari lagi projek datang projek datang alhamdulillah hadis ni rawahu akhrajahum dumajah wal lafzulahu wa ahmad mutawwalan wa sahahu wa isnadahu al iraqi fi takhrij al ihya wa sahahu di sahih sunan ibni majah alhamdulillah para jemaah sekalian dua hadis ni memang motivasi besar siapa dia sibukkan dunia dia maka dia akan sifat kepakiran walaupun dia banyak bangun besar tapi fakir celah mata dia tamak tak cukup-cukup ini sangat berbahaya maka dalam ayat ini Allah Taala kembarkan di antara solat rezeki Aku tak minta denganmu, aku yang beri rezeki kepada kamu. Sebab apa? Sebab kita jaga solat, insya-Allah Allah jaga kita. Wal 'aqibatu taqwa dan kesudahan yang baik bagi orang-orang yang bertakwa. Tengok nota di bawah 934 Sembahyang lima waktu diwajibkan oleh Allah Taala ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan sekalian umatnya untuk faedah dan kebaikan tiap-tiap orang yang mengerjakannya setiap orang yang mengerjakannya dapat apa Ada dapat dapat uh, fawaid daripada uh, manfaat daripada solat kerana dengan mengerjakan sembahyang maka orang itu mendampingkan diri dengan tuhannya dan dengan itu akan selamatlah hidup dunia dan hidupnya di dunia dan di akhirat Allahu akbar jika demikian keadaannya Maka amatlah ruginya orang yang mencuaikan salat Kerana dihalang atau dilalaikan oleh soal-soal hidup Soal perniagaan, soal kerja, soal jaga anak bini tak sempat salat Allah jualah yang memberi rezeki Dan rezekinya itu melimpah kepada orang-orang yang taat Dan juga orang-orang yang engkar Dua-dua Kita dah baca dalam asar yang lain Allah Ta'ala beri kehidupan dunia ni kepada orang yang dia sayang dan orang yang tak sayang boleh berlaku wala yu'til akhirata illa man yuhib akhirat dia tak beri kecuali kepada orang yang dia sayang jadi jangan kata oh itu hal sayang dia ni projek dia besar-besar tak -besar. tidak semesti Allahu akbar eh? tetapi kesudahan yang baik di dunia akhirat hanya akan didapati oleh orang-orang yang taat yang bertakwa mengerjakan suruhan Allah dan meninggalkan larangannya kita kata alhamdulillah tamatlah kita pada jemaah sekalian cerita tentang tentang apa tentang kewajipan solat kaitan solat dengan dengan rezeki siapa nak rezeki luas Allah jaga dia maka dia solat Kan dalam hadis Nabi SAW, Nabi kita kempen, bagi tahu Siapa dia solat subuh berjamaah Siapa solat subuh berjamaah Orang ni duduk di bawah Di bawah apa? Di bawah jagaan Allah Azza wa Jalla Kita ni tuan-tuan Kalau Tuhan jaga Selamatlah kita di dunia dan selamat di akhirat Ni ada